اشرقت نفسي بنور من فؤادي. Apabila tentera Islam sampai ke Masjidil Aqsa, ke Baitul Maqdis dan ambil Baitul Maqdis daripada kerajaan, daripada Kristian, mereka nak serahkan kunci itu, mereka nak minta Umar datang sendiri. Sekarang senang tuan-tuan, kita charter flight, kita pergi, pemimpin kita satu orang satu flight, satu orang satu kapal terbang khas. Alhamdulillah lah, ha? Kaya kita negara ni, bayar elektrik dengan apa pun duduk ada 49 juta lah setahun. Umar bin Khattab daripada Madinah nak pergi Palestin, jauh tuan-tuan, berapa lama perjalanan, tapi dia pergi dengan seorang, dua tiga orang pembantu dia, dia pergi. Amirul Mukminin bukan merintah besar Pulau Pinang, memerintah ada 1/4 dunia. Pergi, bila sampai ke sana ramai orang tengok Umar bin Khattab. Sahabat-sahabat lain pun tengok, Abu Ubaidah ada, Muawiyah ada, Khalid ada, Bilal ada. Tengok Sayyidina Umar ni khalifah, pakai baju pun ada tampung. Sahabat-sahabat lain ni majlis pembukaan ni Aqsa, pakai lawa lah. Umar pakai biasa. Saya dengan orang dan takkan tu khalifah pun. Abu Ubaidah kata, wahai Amirul Mukminin, pemimpin Kristian nak tengok kalau Amirul Mukminin pakai elok sikit. Umar berubah muka dia, marah. Umar kata, aku tak sangka perkataan ni akan keluar daripada hamba. Maka lahirlah perkataan Umar yang terkenal, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Falamma nabtaghil 'izzata bi ghairi ma a'azzana Allah, azallana Allah. Kita adalah kaum yang Allah muliakan dengan Islam. Jika kita mencari kemuliaan selain daripada apa, apabila kita cari kemuliaan selain daripada apa yang Allah muliakan kita, kita akan dihina oleh Allah.